Bagi tak melengahkan masa, kita nak bincang tajuk ni, kita nak terus kepada perbincangan, kita minta Datuk supaya bagikan satu garis panduan. Kerana apabila kita bincang tasawuf, banyak perdebatan tentang istilah tasawuf tu sendiri. Daripada mana root word, kata akar dia. Sehingga ada yang kata dia terpengaruh dengan bahasa asing, ada yang kata dia terpengaruh dengan ajaran-ajaran luar, kan? Uh, jadi apa, macam mana Quran adakah guna perkataan tasawuf Ataupun apa perkataan pun tak apa Okey Datuk boleh bagikan sedikit percerahan Okey bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah Terima kasih uh, Kita walaupun Sembang kita ni santai hmm. tapi ini adalah Satu tajuk yang mempunyai Akar dia di dalam uh, Sejarah orang Islam Uh, sama ada kita nak bahas daripada mana perkataan tasawuf ataupun apa istilah yang hmm. nak dipilih sebagai alternatif yang lebih baik hmm. daripada tasawuf itu bukan su suatu hal yang terlalu besar hmm. Walaupun sebahagian para sarjana tak setuju kata tasawuf ni berasal hmm. daripada mana-mana akar. Dia hmm. tasawuf sepertinya uh, dalam risalah hmm. Al-Qushayriah tu dia kata bukan daripada sudut kiasan hmm. bahasa. Hmm. Dia tasawuf dia tasawuf ni sufi kan. Hmm. Uh, sebahagian kata dia daripada ahli sufa, sebahagian kata dia daripada safaul qalb. Hmm. Sebahagian macam-macam andaian. tapi tak penting. Yang penting hmm. ialah dia kata la musahata fi istilah. Tidak ada perbalahan yeah. di dalam istilah ini. Apakah yang kita nak dengan ilmu tasawuf itu sendiri kan sebahagian sarjana memang mereka tak nak guna tasawuf hmm. kerana katanya tasawuf ini telah disebabkan kerana berbagai sejarah lah hmm. tasawuf itu hmm. kerana bercampur dengan berbagai-bagai ilmu hmm. yang lain hmm. maka kata kita guna istilah Quran iaitu tazkiyatun nafs kan? Hmm. Uh, kan qad aflaha man zakkaha maka beruntunglah orang yang membersihkan hmm. rohnya membersihkan hmm. an nafs hmm. nafs itu ya, membersihkan nafs. itu istilah yang Quran guna uh, itu istilah yang Quran guna tazkiyatun nafs tazkiyah tapi tak apalah hmm. kalau sekiranya yang dimaksudkan dengan tasawuf itu pun tazkiyatun nafs, hmm. maka kita tidak ada perbalahan badannya. Pada golongan zuhad yang awal, hmm. Golongan zuhad yang awal ataupun golongan awal ini, mereka ini uh, timbul ilmu kerohanian ini kerana Nabi SAW sendiri Uh, memang dalam agama ni ada bab kerohanian ni satu bab hmm. yang besar dia menunjukkan kedudukan hmm. yang besar cuma sebelum saya nak pergi pada kerohanian kedudukan hmm. besar saya nak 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 kita faham satu hal agama-agama hmm. samawi sebagai hmm. orang tak aku suka guna agama samawi agama agama sejak hmm. samawi tak apalah di atas musy berbagai hmm. ni din samawi Agama yang Tuhan turun. Hmm. Sama ada kita tengok agama tu orang Yahudi ke ataupun orang Kristian hmm. kan. Tak kira lah penyelewengan yang berlaku tu kemudian. Sehingga pada Islam. Hmm. Teras agama-agama ni usulnya ialah akidah. The foundation dia tu. creed hmm. dia tu. Akidah tu. Hmm. Dia tak boleh against akidah dia. Hmm. Selepas daripada akidah tu baru lah datang macam mana fekah dia. Hmm. Amalan dia. Bagaimana kerohanian dia sama dalam Islam itu hmm. asasnya bukan keranian dulu bawa akidah hmm. akidah dulu bukan kehoranian hmm. sama juga dalam Kristian hmm. sama juga dengan Yahudi hmm. kerana dia ada kesan agama langit agama-agama yang tak hmm. tak berdasarkan wahyu kan hmm. sebahagian kalau saya sebut mungkin di Malaysia ni kadang-kadang depa hmm. ni sangat kan hmm. tapi tak apalah dia orang boleh challenge kita lah sama ada Buddha ke hmm. agama-agama lain dia kerohanian dulu akidah dia tak ada hmm. dia yang penting perjuangan kerohanian. Hmm. Jadi, teras dia ya, teras dia. tu nak nak kerohanian. Jadi so, hmm. jalan suluk tu, jalan nak menuju ke Tuhan tu. Hmm. Dia apa you percaya tak penting. Yang penting pencapaian kerohanian hmm. yang dia fikir. Ini berbeza. Hmm. Islam dia datang akidah dulu. Hmm. di atas akidah tu barulah pergi kepada pencapaian hmm. kerohanian. Hmm. Ha, jadi akidah Islam adalah teras. Hmm. Selepas daripada itu timbul bagaimana cara manusia ni perlu dibersihkan hmm. manusia ni bukan saja elemen akal hmm. tapi dia ada elemen ruh. Hmm. yang Quran kata yasaluunaka 'anil ruh bagaimana ruh itu hendak disucikan dibersihkan Ruh hmm. itu boleh kotor hmm. kan maka agama datang elemen zikir ikhlas hmm. ihsan ihsan itu hmm. kan bukan saja soal mengabdikan diri pada Allah tapi antabudullah ka'annaka tarah fa illam takun tara fa yara kan? jadi ini yang yang seakan-akan hadir muraqabah merasai nilai manusia. itu bukan soal beribadah tapi kemanisan ibadah makna ibadah untuk mencapai jalan sairin nak tuju pada Allah hmm. ni manusia ada pengalaman langkuhan yang perlu dididik kan hmm. perlu didik solat dia perlu diatur walaupun solat telah ada hmm. tapi macam mana nak disiplinkan kau hmm. orang solatnya banyak zikirnya banyak macam mana nak disiplin? bukan semua orang boleh buat semua zikir nabi tu hmm. Maksudnya zikir nabi tu orang boleh buat bukan semua orang boleh buat setiap hari hmm. semua zikir tu dia buat dia hmm. tak mungkin dia kena susun untuk diri dia macam mana solat untuk diri maka di situlah lahirnya orang-orang yang berpengalaman dengan menggunakan syariat ini melalui jalan menuju Allah Jalla wa Ala Hmm. Wujudnya golongan zuhad, golongan ahli-ahli zuhud yang tinggalkan dunia. Hmm. Tapi bukan bererti hmm. Mukhalafah dengan syariah. Hmm. Memberikan fokus kepada mempengabdian diri pada Allah Jalla wa'ala.